Hai guys, hari ini kita akan buat video unboxing daripada Mr. DIY. Tada, kita dah jumpa barang ni. So, kita cepat-cepat buka dengan bismillah. Ni dan dua-dua juga yang ni, okey. So, kita akan buka benda ni sekarang daripada 1, 2, 3, 4. Daripada kecil dulu. Okey, ini namanya mini notebook strawberry, okey. So, benda ni dia macam keychain tapi dia buku, tahu. Kita keluarkan dia. Keluarkan dia macam ni, lepas tu dah dapat, lepas tu kita pun buang dia lah dulu. Okey, tada, dia jadi macam ni lah. So, kita akan buka dia. Dalam dia kosong. Dia tak ada garis. Buku ni yang dia tak ada garis. Lepas tu, buka dia secara senang je. Tengok, ada gam. Cara dia macam ni. Ni kertas. Lepas tu kita koyakkan dia. Dah dapat. Senang je. Lepas tu yang kedua dia ada lock dia. Sekarang kita dah dapat benda ni. Yang kedua gambar kaktus. Dan buku dia secara tarik ke atas. So kita buka dia dari belakang. Tada. Inilah jadian dia. Dia jadi macam ni je. Lepas tu yang kedua dia putih, lepas tu dia bergaris. Depan dia je putih, lepas tu dia bergaris. Okey, sekarang kita akan buka buku ni yang nama dia Little Forest. So, kita akan buka dia dengan slow-slow. Tapi tak. Dah lah. Okey, gambar dia macam ni. Belakang dia pun macam ni. Ni cuma stiker scan je. Lepas tu dia macam ni lah. Dia macam ni. Lepas tu dia kulit dia ni buat daripada kayu. Bunyi pun macam kayu. Okey, last kali kita ada benda besar ni. Dia yang cantik. Kita kena buka. Tengok belakang dia dan depan dia macam ni. So, kita akan buka dia. Dan tengok dalamnya. Oh, sambil bunyi lagi. Okey, tengok dalam dia macam ni je. Dia cuma macam ni je. Okey. Okey, semua sekali ni daripada DIY. Kita jumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye!